Mazang dengan lagi fort, fort mana gorong mau fort kau tanda mana yang ni? Fan berong ada ni? Hello, lagu Ford. Nai jeng bima bisa gelem fru video kalam live ada na lagu Ford. Ampray mana ni bela lagu Ford. Di ni video ah mana ni jahat parcel dong ada mami ni mensiang ni mensi. Ampray wikuna nai thamaz jeng sel kalam nai nai. Gusung bela video lah bayar nai powder pun nai bela. Gelam zebai video ama mierai video. Dah ngedek kain nasi lagu Ford angemala deng parcel. Mami ni mensiang ni mensi deh lagu Ford. So sebabu nai lang deh. Meesho ni perde, Meesho hall ni perlada ngah. Meesho ni ang bangsin lah kaya. Ni thang mana nubai tak kaya zaman ngah. Bisila bai terbaik le, ni mami. Yeah, mami ka. Rorororo senaro. Nani ni gosla. No. Ya. Nani ni birthday gift ya. Nice. Mazang nudeng nala gufur. Gufur mana? Gorong mau gufur. Kau tanda mana yang ni? Apa ni? Fan berdong ada ni. La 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 la. Apa hai? Hodoh. Biar ada. Ada. Neng ni biar hot biar hot. Kau masih jin lah. Mencuba bawa ni lagi kepul. Berazi korom no tanenya hanya apa yang berak pebayar lagi kepul. Zeb permaban ni berhakaya koroman. Orang bayi di gelam zup kanai kanai. Kau mencuba bawa naik bodoh ni lagi kepul. Madin ni ba. Mari-mari tap kan? Meesho. Ding dere, ding dere, ding dere, ding dere. No, lagu berdendang dengan ini. Nanyaan bosan agak nama deh, biku ses tak agak. Menyer nani, mabalu biar lagi orang mana quench yang ladang nalai, quench kau se mana quench mana nalai, mungkin be quench kuang kau se deng, ini dah man 148 nama men, orang quench kau be sebang dan kerop, 148 bang be kau, 16 ni mendengar na, 16 ni mungkin macam se kau, quench kau dan dengar, mungkin mabalu lagi orang kita order ni. Antara zaman zaman kadang mana yang mabak color sebiji hotel masih gangau, pink color sampai pink color lah, sampai thayi nale yang sampai belak lah nasi nani bihun bihun bayar eh, nani ni bosla mense ang ni mense, lagu perbidi ba, mabai di menker nani ni bosla mabai di nudeng, sampai bihun mabai di, ikut kita order deh lagu per, sampai ang ni video tu biar ni men, zebai lagu per, so sen, bye bye si lagu per.